kerajaan sedang meneliti beberapa kelonggaran termasuk kebenaran rentas negeri dan membuka lebih banyak sektor bagi membolehkan rakyat lebih bebas dalam norma baharu ketika negara menuju ke fasa endemik COVID-19, kata Datuk Seri Hishamuddin Hussein. Sehubungan itu, Menteri Kanan Pertahanan itu memberitahu beliau akan mengadakan pertemuan dengan Majlis Keselamatan Negara MKN bersama tiga menteri kabinet bagi membincangkan langkah penyesuaian dalam masa terdekat. Bagaimanapun, Hishamuddin memberitahu, kerajaan tetap menitikberatkan soal kesihatan dan keselamatan rakyat di samping memastikan pengukuhan ekonomi dan kesejahteraan rakyat ketika kelonggaran baharu dilaksanakan kelak. Airi sebelum ini dilaporkan berkata, fasa endemik di Malaysia dijangka bermula pada akhir Oktober ini, dengan kadar imuniti kelompok diharap mencapai 80%. Setakat Ahad, negara menyaksikan 68% daripada populasi dewasa selesai melengkapkan dua dos vaksin COVID-19.